Adakah amalan untuk diri disukai oleh orang ramai? Nama, pertama kita kena perangai comel. Baru orang suka kalau perangai uduh, orang beci. Pertama, akhlak kena comel. Nah. Kedua, amalah gapo-gapo dia ayat-ayat Al-Quran nak suruh Allah Taala letak orang itu suka kepada kita. Eh, ikutlah bacalah. Qul in kuntum tuhibbun Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Nah. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Nah, baca ayat Quran tu semacam. Cari ayat Quran berkata hub di jalan belaka tu. Nah. Hubban jamma. Jalan belaka tu. Ayat Quran tu hubban jamma tu. Nah, boleh ayat tu. Boleh 10 kali sehari ke? Insya-Allah tu letak perasaan saya orang kepada kita. Jangan kuat-kuat sangat namun kenyanya. Pak cik lalu pun kena, mak cik lalu orang jual goreng pisang pun kena, nah. Orang gila pun kena, ha sudahlah. Ikut rumah takutlah kita jangan-jangan.